Hello, Min. Min, jangan pergi mana-mana tau. Min duduk sini je. Tau. Jangan pergi mana-mana. Okay, ni baba tak kurung . Min sabar kejap . Boleh? Tadi dah minum kan air? Air pokok, air kat Kobe dah minum? Waduh, ngantuk . Air pokok dah minum kan? Dah minum air kan? Min tunggu ayam goreng . Tunggu . Kejap lagi mak tok tengah goreng tu. Hari ni kita sarapan nasi lemak. Ada ayam goreng. Minta kat mak tok 2 ketul lah hari ni. Boleh? Tengoklah sini. Orang ambil video ni apa muka tengok ke sana? Apa pasal kelinga tu naik? Orang nak tengok muka lah. Sini. Min. Ni. Senyum sikit. Boleh senyum tak? Alamak. Oi. Sejuk. Sejuk. Tengok sini. Dia baring . Hei, undek tu. Sinilah. Orang nak tengok muka. Janganlah alihkan muka. Lagi nak tengok muka lagi. Sini. Jom tak muka tu. Cakap selamat pagi. Tengok sini. Gatal . Gosok belakang gatal tangan . Gosok belakang. Gatal tangan. Yo. Okey, tak. Nak apa lagi? Dah. Min ni tengah tunggu ayam dia. Syok . Lepak-lepak dekat kebun. Kan? Min lepak kat kebun . Min lepak-lepak kat kebun. Ha, Min? Min lepak-lepak kat kebun . Kenapa saya telinga macam tu? Tak payahlah. Baik. Min baring. Okey? Baik. Min baring. Min. Asal Min. Dia bukan merajuk. Dia tunggu ayam dia. Min tunggu ayam goreng Min . Dia makan ayam tiap-tiap hari pukul 10.30, pukul 11. Kan? Belum time lagi lah. Alamak. Dia tidur lah dia. Alamak. Oi. Min. Alamak, dia tengah tidur lah. Dia tengah tidur. Min umur 9 tahun. Bulan Ogos cukup 9 tahun. Peminat perut Min di sini. Tengok perut. Okey tak, Min? Alah, tak. Tidur. Ni acik-acik suruh pegang perut. Okey. Okey tak. Jangan. Nanti merajuk pula. Tu, ni tengah nak tidur tu.
Alamak, kalau sini nampak perut besar lah, Min. Perla. Perla dia. Perla dia. Min, perla. Allah. Min ni malam dia tidur berdengkur. Kan? Min tidur sebelah baba berdengkur tu. Oh tu. Okay, tidur. Tidur Tidur Okay, bam. Tidur. Okay. Hui, tak boleh cakap tu. Ha. Siapa tu? Mama. Baru nak sebut M-A-N-D-I. Okay, jangan. Tak. Tak ada apa-apa. Okay, tidur. Okay. Tidur. Dia tunggu. Time dia tidur. Dia nak tunggu ayam dia ni. Okay, semua. Okay. Assalamualaikum.